Hai dan Assalamualaikum. Hari ini kita akan buat soalan AdMed Paper 1 2018, soalan 20. Soalan dia is given that the curve y equal to p minus 2x square minus x plus 7, where p is a constant, intersect with the straight line y equal to 3x plus 5 at 2 point. Find the range of values of p. Kalau kita tengok soalan dia, dia nak apa? Dia nak range. Bila nak range, kena ada greater than, all over than. Ni wajib ada sebab dia nak range. Dan kita akan ambil y ni, yang pertama ni sebagai first equation. Dan ni sebagai second equation. Jadi, kita boleh substitute je. Substitute 2 into 1. Okay. Kita substitute, dia akan jadi 3x plus 5 equal to p minus 2x square minus x plus 7. Wah. Plus 7. Lepas tu kita nak kena ikutkan 0. 0 equal to p minus 2x square minus 4x plus 2. And kalau kita kan, kita selalu belajar yang 0 equal to ax square minus plus bx plus c. Maksudnya a, b, c ni sebagai penyebut. Kalau kita tengok sini kan, nampaknya kan ni a, ni b, ni c. Jadi kita buat a equal to p minus 2, b kita ialah negative 4 dan c kita ialah 2. Dan kita akan guna formula yang formula b square, b square minus 4ac is greater than 0. Okay. Jadi kita masukkan je lah nilai-nilai dia. Jadi negative 4 square tolak 4, c tolak 2, c kita 2, greater than 0. And kita kira-kira kita akan dapat 16 tolak 8p tambah 16 greater than 0. Okay, kita susun cantik-cantik dulu. Kita akan dapat 32p tolak 8p greater than 0. Jadi kita nak dapatkan 8p ni kan. Kita alihkan ni ke sini dulu. Ya Allah, salah. Maaf saya. 32 je. 32 tolak 8p. Kita nak kena greater than 0. Kita letak 32 ni ke sini. Jadi kena buat negatif 8p greater than negatif 32. Negatif p greater than negatif 4. Dan kita ada belajar kalau kita buang negatif ni, kita akan ubah sign kat tengah ni. Jadi kita akan dapat 4 lower than p lower than 4. Ni jawapan dia, p lower than 4. Sekian, terima kasih.